Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita hari ini ingin melihat kepada tafsir surah Asy-Syu'ara ayat 78 sehingga 82, yang mana tafsiran surah Syu'ara ini, ayat ini menceritakan tentang Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim alaihissalam yang berdakwah kepada kaumnya, kemudian dia menceritakan tentang dirinya, kemudian dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tujuannya saya membacakan surah ini dan membaca tafsiran ini iaitu untuk memberi kefahaman kita tentang fahaman rukun iman yang ke-6, percaya kepada qada dan qadar, dan bagaimana kita nak menserasikan dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita lihatlah dahulu bacaannya, kemudian kita lihat terjemahan dia dan kita fahamkan apakah yang dimaksudkan daripada sebalik ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi khalaqani fahuwa yahdini. Ni ada huruf ya tapi dia buang kaedah menulis. Tapi kita akan baca terus. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqini. Kalau baca berhenti wa yasqin. Wa idza maridtu fahuwa yashfini. Wallazi yumituni thumma yuhyini. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yaumaddin. Yaumaddin ni berhenti. Sadaqallahul azim. Iaitu pada ayat ini kita baca maknanya, Tuhan yang telah menciptakan aku daripada tak ada kepada ada, maka dialah yang memimpin dan memberi petunjuk kepadaku. Yahdini, ada huruf ya di belakang, telah dibuang, digantikan dengan baris bawah saja. Ni Allah lah yang memberi petunjuk dan memberi pemimpin kepadaku. Itu memimpinku. Ni cerita Allah bagi. Wallazi huwa yut'imuni, dan Tuhan Allah yang telah memberikan aku makan. Yut'imuni maksudnya makan ni kepadaku, dan memberi minum. Wa isqini, Tuhan bagi makan, Tuhan bagi minum. Ini tentang Allah Ta'ala yang memberi rezeki. Wa iza maridtu fawa yashfini, dan apabila aku sakit, maka dialah yang menyembuhkan penyakitku. Kemudian sambung, wallazi yumituni thumma yuhyini, dan dialah yang mematikan daku, kemudian ia menghidupkan daku. Wallazi atma'u ayyaghfira li khati'ati yaumaddin. Okey, dan dialah yang aku harapkan supaya mengampunkan dosaku pada hari kiamat. Jadi kalau kita lihat betul-betul pada ayat ini, yang pertama ni, Tuhan yang menciptakan, Tuhan beri makan minum, Dia yang mematikan, dan Dia yang aku harapkan. Cuma ayat 80, apabila aku sakit, kenapa Allah Ta'ala tak tulis dalam situ? Kenapa Nabi Ibrahim tak sebut itu? Dan apabila Tuhan memberi aku sakit, maka dialah yang menyembuhkan penyakitku. Beza ni. Sebenarnya Tuhan menciptakan, Tuhan memberikan aku makan, mematikan. Tuhanlah ya tempat ampunkan dosa. Sebenarnya di sini iaitu untuk memahami qada dan qadar, kita untuk memahami adakah fungsi kita dalam menentukan qada dan qadar itu? Ada. Kerana apabila kita sakit, sebenarnya salah diri kita. Kencing manis sebab makan gula banyak. Sakit pinggang sebab banyak duduk. Penyakit demam sebab main hujan ataupun main panas, adalah disebabkan kesalahan kita. Maknanya kita pilih perbuatan yang menyebabkan kita datang sakit kepada kita. Ingat walaupun macam bagaimanapun Allah Ta'ala yang memberikan penyakit itu dalam qada qadar, tapi salahnya adalah salah kita, kerana kita cara pilih kita yang salah. Ada benda-benda yang kita tak boleh pilih. Macam contohnya ayat 78, Allah menciptakan daku, memang tak boleh kita nak pilih, tak ada. Ini sudah menjadi ketentuan Allah. Kemudian yahdi ni, dia memimpin. Ihdinas sirah ni maknanya memimpin, bukan beri petunjuk. Macam maknanya kita tak tahu lagi. Memimpin maksudnya meneruskan, memberi rangsangan kepada kita untuk beribadat. Maka dialah yang memimpin dan memberi petunjuk kepadaku. Yahdin ni dibagi dua makna ni. Satu memimpin, satu memberi petunjuk. Okey. Yang tepat sebenarnya memimpin. Okey.
Yut'imu ni, Allah Ta'ala memberi makan. Marid tu saja ni nampak. Perkataannya tak ada huruf ya di belakang, cuma diguna perkataan marid tu. Ini fi'il madhi. Maknanya fi'il madhi yang telah buat. Maknanya memang salah kita apabila kita sakit. Walau bagaimanapun ada juga penyakit yang Allah Ta'ala beri kepada kita sebagai suatu bala, iaitu cubaan untuk meningkatkan kita punya ke taraf kita ya, di sisi hamba-hambanya. Contohnya sakit, tiba-tiba accident, Allah Ta'ala sudah tentukan. Tapi ingat, doa mampu mengubah qada dan qadar. Contohnya apabila kita ditakdirkan Allah hari itu kita accident, tapi sebelum tu kita sudah berdoa, ya Allah, selamatkanlah aku dalam perjalanan ini. Semoga semoga doa ini dimakbulkan. Maknanya ada usaha dan ada doa. Jadi saya tak perlulah hurai panjang-panjang, sebab kalau kita hurai terlalu panjang, kita akan bertambah kemusykilan. Okey, wallahu a'lam bissawab.